Kaka? Oo, subuhan tayo si Kaka. Taga nga na. Eh, lihat. Ya. Lari na. Kala. Awas ka. Video di situ tujuan ayah. Awas, itu si A tuh, soalnya nggak inian. Oh, kadinya abis iya, kadinya iya kakak, ayah. Mau. Kami wae. Kadinya. Wah. Asa ageng kadinya mah. Salika. Mana? Eh tadi si Ahmad Tasik menuju naon, padahal apa awal si Ahmad Tasik, si bawa adik na bobo. Kakak. Kakak. Bisa berangan aja nama. Kak, lihat sini.